dan selamat sejahtera. Nama saya Mahfuzah Izzati Syazwani binti Bacut selaku Exco Akademik dan Latihan DPP. Bagi pengetahuan pelajar-pelajar yang baru sahaja masuk dan mendapat program pengajian Diploma Kejuruteraan Perkhidmatan Bangunan, di sini saya ingin menerangkan tentang serba sedikit pengetahuan teoretikal, kemahiran teknikal dan tingkah laku yang diperlukan dalam bidang operasi dan penyelenggaraan perkhidmatan bangunan. Dari segi peluang pekerjaan, kita boleh menjadi seorang penolong jurutera, penolong pengurus fasiliti, pembantu teknik, penyedia penyelenggaraan, juru teknik Muhammadah Bengkel, pembantu penyelidik, perunding pemudahan dan perkhidmatan bangunan, dan akhir sekali ialah kontraktor penyelenggaraan bangunan. Dan bagi program pengajian Diploma Kejuruteraan Perkhidmatan Bangunan, digalakkan sangat untuk melanjutkan pelajaran ke ijazah sarjana muda iaitu degree, kerana peluang pekerjaan akan menjadi lebih luas. Dan program ni sebenarnya dalam diploma sendiri pun dah luas, apatah lagi sekiranya kita melanjutkan kita punya pelajaran untuk ke peringkat yang lebih tinggi. Program pengajian ini telah menggabungkan disiplin berkaitan kerja binaan infrastruktur, sistem logi mekanikal, sistem elektrik kuasa dan penyelenggaraan persekitaran. Dan secara keseluruhan bagi program pengajian Diploma Kejuruteraan Perkhidmatan Bangunan ialah merupakan satu program di mana telah yang memberi sistem pada satu bangunan yang kosong, sebagai contoh pencahayaan, bagi pengudaraan, suhu dalam satu bilik, dan semua sistem tu akan memberi keselesaan kepada pengguna satu bangunan.